Pasal apa jadi harimau? Hang dah lah pada besar aku takut hang ngamuk naya aku. Ha? Tak tahu, tak sedar. Sedar ke? Rasa macam sedar. Sedar. Tapi tak boleh kawal. Kan? Dia bunyi tu tak boleh kawal lah. Dia marah. Kita duk hambat dia tadi. Bagus. Lepas tu kena makan madu saya. Cuci, sarang. Dia ada sarang dia. Kalau tak cuci, dia masuk balik tu. Walaupun dia mengaku, dia mengucap pun, buat jin kan? Tak ada dah. Alhamdulillah. Tak ada dah. Sayanglah muka semat macam Tok Said, macam orang Arab. Tak ada dah. Tekan ni. Baru ni ada kes juga, Profesor lepas tu bengau asal kuku sini. Sambut asal kuku no, aku potong dia jari hang lagi. Ni pun bengau juga, risau juga. Alhamdulillah tak tahu nak keluar macam mana. Tu kita tolong. Tu kita tolong dengan kalam suci. La ilaha illallah. Kabullah. Tapi kena balik makan cepat-cepat dah. Dia keluar sat je tu. Walaupun dia mengucap 2 kalimah syahadah pun. Kan? Alhamdulillah. Walaupun dia mengucap tapi kita takut sakit dia masuk balik. Dia baca wajah Allah dia jadi cekan. Tak apa insya-Allah. Alhamdulillah. Dah makan tu sauda tu sentiasa bawa spray. Bila rasa dia nak mai, rasa pelik je, spray sauda masukkan. Sebab saya dah doa siap dah. Kalau jenis halau jangan halau. Habis duit tu pergi halau je. Kena cuci sarang. InsyaAllah Kalau saya kasak-kasak minta maaf lah Okey. Nanti bincang dengan Kak Eki depan Minta maaf banyak. Okey dah ni. Saya duduk dah. Okey, alhamdulillah.